Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Uh, 10 pagi. Uh, kita akan mulakan kita punya sesi perbincangan kita pada minggu yang keempat, lecture yang ketiga, uh, interim payment uh, work, uh, work example. Okey, uh, saya punya saya punya apa tu galaxy bud satu uh, sebelah kiri ni dia dia ada problem sikit okey uh, dia kena dia, dia off jadi saya nak tanya boleh dengar eh uh, saya punya saya punya suara boleh uh, boleh eh uh, kalau boleh saya kita saya teruskanlah sebab dia ada problem saya baru baru charge tapi tiba-tiba dia ada problem mungkin ada problem something lah okey tak apa Uh, saya teruskan juga tak apa sebelah je saya boleh dengar tak apa alright uh, hari ini biasanya uh, tak lama untuk kita bincangkan kita nak tengok uh, sama ada kita saya kita punya contoh nak buat calculation untuk interim payment seterusnya macam mana kita nak isi dalam kita punya interim certificate okey Uh, soalan, uh, minggu lepas saya ada beritahu bahawa soalan adalah soalan tutorial Tetapi uh, the way saya tengok, use bukan tutorial, saya ambil daripada soalan uh, previous semester punya final assessment okay, saya, uh, Nanti kita akan tengok daripada tu Kita akan tengok dia punya flow macam mana saya buat calculation dia Lepas tu, you boleh buat tutorial. Uh, tutorial nombor dua tu, you buat according accordingly. Okay, dengan dengan yang itu. Lepas tu, uh, at, dan juga uh, soalan uh, final assessment ni pun, you boleh tukar, uh, you boleh buat untuk buat, apa? Untuk buat interim certificate guna uh, guna standard form yang lain. Okey, sebab uh, soalannya cuma nak gunakan satu jenis standard form sahaja jadi kita you boleh buat juga untuk standard form yang, yang lain okey saya tak nak uh, ambil masa yang banyak ni pun dah 2 minit dah lebih okey jadi saya kita teruskan kepada kita punya kita punya perbincangan okey alright uh, ni adalah soalan uh, pada Julai 2020 okey Uh, dia tulis masa ni final examination. The first first yang kita pakai final assessment. Okay, soalan ada dua. Satu teori dan satu calculation. Yang ini uh, yang kita nak go through adalah soalan untuk teori, yeah. untuk calculation sahaja. Okay. Uh, masa ni oleh kerana kita buat dua soalan je. Masa ni kita kita buat tiga, tiga jam lah. Okay, uh, 30 minit yang pertama untuk retrieve Okay, kode question. Okay. Dua jam menjawab dan 30 lagi untuk tukarkan uh, semua answer tu kepada PDF dan hantar uh, hantar ya yeah, uh, secara online. Okay. Untuk semester ni, uh, semester lepas dan semester ni kita uh, Professional Factory 3 ni ada empat jam. Okay, empat jam tapi you kena jawab empat soalan. Okay, empat jam, you kena jawab empat soalan. Dua soalan calculation dan dua soalan teori, basically. Okay, masa masa dia adalah 30 minit, 3 jam dan 30 minit. Dia jadi macam final exam juga. Okay, nama dia sepatutnya final final assessment. Okay, right? Yang ni, ni dia sebab yang first time kan, First time kita tak tahu macam mana kita masih lagi nak belajar macam mana uh, buat assessment online dan sebagainya. Jadi kita sebab tu kita kita guna kita guna this uh, uh, dua jam eh dua dua question masa ni. Okay right right uh, kita ambil yang first saja. Soalan ni adalah uh, lecturer perak yang buat masa ni. Okay, lecturer perak sebab tu dia guna uh, Sri Iskandar Perak kat situ. Okay, form of contract dia adalah PEM form 2018 okay, yang baru yang baru jadi. Contract sum dia RM13,660,400. Date of site possession 1 Januari 2018. Date of completion 30 Jun 2019. LAD dia 1700 per day. Okay. LAD you dah belajar last semester kan. Berkenaan dengan calculation macam mana dapat 1700. Di uh, semester cuma, kita cuma apply saja LAD ni okay, Lepas tu DLP, Defect Liability Period 12 month Seperti yang ada dalam kontrak Interval of Interim Certificate 1 bulan Seperti juga yang ada dalam kontrak date of valuation 5th August 2019. Okey. Kalau you tengok betul-betul kat, kat sini, date of valuation yang dibuat adalah 5th of August 2019. Tetapi dia punya date of completion adalah 30 Jun 2019. Jadi ada uh, ada delay kat sini. Okey, kita ada delay kat sini dan kita mungkin kita akan pakai LED. Okey, sebab dia tak ada two days extension of time is given. Jadi kita akan kira berapa hari dia punya dia punya delay kita multiplykan dengan LAD dia. Lepas tu amount previously paid 9 juta 500 ribu. Okay. Right. Kalau kita tengok 9 juta ribu dengan 13 juta uh, ribu. this project is toward the end. Okay. Dah nak habis dah project ni. Okay. Ni adalah preliminaries yang dia letak. Okay ini adalah uh, sahaja uh, yang ada dalam preliminary risk This is the amount, okay, insurance dan sebagainya. Ada 12 item yang dipricekan oleh kontraktor. Okay, yang ini adalah uh, amount dia. Okay, kalau real life, okay, kalau kita pergi ke projek yang betul, apa yang kita akan dapat cuma cuma amount ni sahaja. Okay, amount ni sahaja. Initial punya amount, progressive punya amount, completion punya amount biasanya kita kena discuss dengan contractor. Okay. First meeting, first site meeting, after the meeting panggil contractor. So belum buat valuation, panggil contractor dulu, discuss yang ini dulu. Okay. Discuss initial dia berapa, progressive dia apa, completion dia apa. Discuss dengan contractor berapa banyak, berapa banyak, berapa banyak. Okey, kalau projek kalau dia punya item tersebut cuma memerlukan uh, initial cost terus letak kat initial cost. Okey, macam macam insurance, performance bond, setting out, okey, itu adalah uh, basically hanya untuk ada untuk initial cost saja. Kalau dia cuma ada progressive cost Okay, kita letak terus harga dia kepada progresif macam site management, site security, okay, sample and testing, progress photograph. Okay. For, progress photograph boleh jadi tiga-tiga, eh, boleh jadi dua sahaja, dua eh, pasal dia mungkin ada initial cost untuk kita beli uh, kita beli kamera dia dan sebagainya depend on how kita state dia punya preliminary okay? untuk yang ini cuma untuk fotograf mungkin. Okay. Uh, sebab tu the whole amount adalah uh, dekat progressive. Kalau cuma on completion, kita letak directly on on, on completion. Okay. Terus macam ni, clearing after after completion. Okay. Katakanlah tak ada. Kalau katakanlah tak ada dan you nak kena discuss dengan kontraktor. Macam mana nak letak berapa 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 harga untuk initial progressive dengan completion kalau dia bukan totally initial, totally progressive atau totally completion. Okay. Katalah ada initial, progressive dan completion macam holding. Dia ada tiga-tiga. Selalu apa yang eh, macam ni uh, dalam soalan dia dah bagi terus-terus. Tapi kalau you nak kena discuss, saya selalu letak initial 30%. Initial saya selalu 30%. Progressive saya selalu 50%. Saya selalu letak 50% untuk progressive. Untuk maintenance dan sebagainya. On completion saya letak 20%. Okay, jadi total is 100%. Itu saya punya saya punya initial initial assessment. Lepas tu, dia discuss lah dengan kontraktor. Macam mana nak dia kata, dia dia kata eh initial cost mesti mesti besar. Okey, discusskan apa yang perlu dibuat, berapa punya. Macam ni, initial cost memang besar, progressive dan completion dia tak tak mengambil hal hal yang banyak. Jadi itu yang kita discuss discusskan. Initially saya letak macam tu. Okey. Kalau dia ada dua sahaja, kata, katakan dia ada cuma initial dengan progressive sahaja, selalunya initial tetap saya letak 30%, progressive saya letak 70%. Jadi uh, on completion dia tak ada. Okay, jadi itu yang selalunya saya letak. Kalau dia ada progressive dan completion sahaja, okay? progressive dan completion sahaja, saya akan letak 80%, uh, 80 untuk progressive dan 20% untuk completion. Itu cara secara saya buat. Katalah dia ada initial dengan completion, tak pernah saya tahu dia ada initial dan completion tapi kalau ada initial dan completion selalunya saya akan bagi 60% untuk initial 40% untuk completion okey itu cara saya cara membuat membuat pengiraan okey tapi berapa harga yang you letak kat sini uh, you kena discuss dengan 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 kontraktor tetapi untuk exam okey kalau saya saya bio you letak you letak harga kat sini kami akan dapat seorang student dengan seorang student akan dapat different jawapan okey nak akan dapat different jawapan kita susah nak menanda okey jadi untuk itu selalunya soalan kita dah siap-siap letak initial progressive dan completion siap-siap jadi inilah harga untuk initial progressive dan completion yang paling penting yang kat bahagian bawah sekali yang itu yang kita kena grab. Okey. Lepas tu dia tulis kat, kat bawah soalan dia on 1st August 2019 the contractor submitted his progress claim number 18 to your office and a site valuation was subsequently carried out with the presence of the contractor on the 5th of August. Okey. Alright. This is pen form. Okey. Uh, last week kita dah kita dah tengok dalam dalam kita punya kita punya provision contract kita kalau form start contractor claim contractor uh, submit claim eh start contractor submit claim the 1 August 2019 QS ada eh, QS pula architect ada 3 minggu 21 hari ya eh, tiga minggu untuk keluarkan sertifikat. Jadi QS within this three month, eh, three weeks, three months pula. Within this three weeks dia kena uh, dia kena buat site valuation. Okay. Jadi uh, jadi yang ini okey lah. Okay. First August contractor claim, fifth August QS buat site valuation. Tapi uh, arkitek kena keluarkan dia punya sertifikat must be on the 21st of August. Itu yang yang paling penting. Pasal kontrak kata macam tu. Okey. Yang ini adalah pro, uh, yang yang claim okey by the by the by the contractor tetapi telah di amend dan agreed during during site valuation. Okey, tengok eh dah nak habis. Dah nak complete projek tersebut. Okey, kebanyakannya. Okey, ni elemen dia, ni work done dia. Okey. Ini adalah approved variation work. Okey. Dalam, uh, dalam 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 contract dia tak ada tulis ya eh, sama ada uh, kita nak bayar uh, kalau variation tu dah approve atau tidak dalam kontrak tak ada tulis tapi apa kita balik kepada praktis biasanya bila praktis approve uh, variation yang dah approve dan dah dibuat oleh kontraktor baru kita bayar itu secara secara praktis yang masih lagi uh, masih lagi estimate dalam estimate atau belum approve dan belum dibuat oleh kontraktor kita tak bayar. Sebab tu kita tulis kat sini approve variation work supaya kita akan bayar, okey. This variation untuk untuk kerja-kerja uh, tersebut. Okey, this is external work. <coughs> this is external work. External work sama juga dengan building. Okey, kalau nak tengok pun Uh, cuma ada dua yang masih lagi separuh-separuh. Premix tu pun complete, dah nak complete. gate and fencing pun dah nak complete. This is prime cost sum cuma ada dua uh, dua NSC saja. Kita ada mechanical and electrical. Dan kita ada plumbing. Okay. Now, untuk NSC, untuk prime kosam, sum, PC sum, kita ada dua. Satu provision yang ada dalam kontrak. Satu lagi subcontract value. Subcontract value adalah harga yang pihak NSC berikan dan di accept oleh oleh klien. Okey, klien dah accept harga ni, maknanya harga ni yang kita akan pakai. Jadi apa yang akan terjadi kat sini, kita akan omit harga dekat dekat BQ, Okay, PC sum dekat VQ tu. The whole thing kita akan omit dan kita akan masukkan value subcontract yang, yang baru. Okay, you akan belajar uh, sub, uh, NSC ni atau subcontract work ni uh, this semester juga uh, towards the end of the of the semester. Okay, tak apa. Okay, for now kita kena tahu kita akan omit RM2,400 untuk mechanical electrical installation. Kita akan add subcontract value value dua juta tiga ratus lima puluh ribu. Okay. Now profit uh, dengan attendance adalah untuk main contract. Subcontract punya value atas sahaja eh dua juta tiga ratus lima puluh ribu je yang NSC akan dapat. Profit dengan attendance adalah untuk main contractor. Okay. Profit oleh kerana by percentage kita akan ikut uh, value yang telah yang telah diberikan. Okey, jadi Uh, kat sini 3% daripada 2,400 yang kita akan omit dan yang ini kita kena masukkan 3% of 2,350,000. Okey, jadi kita ada 70,500. Pasal kadang-kadang soalan tak sebut. Soalan sebut cuma 3% saja. Jadi you kena you kena tahu dia macam mana nak nak kira. Jadi subcontract value dia adalah 70,500. Okey, attendance pula Islam Sam. Okey. Attendance lamsam, jadi apa yang terjadi adalah kebiasaannya lamsam untuk attendance akan follow profit. Okey, tapi yang ini lamsam. Jadi 70000 72000 untuk profit, 72000 untuk untuk attendance. Tetapi bila kita letak dekat subcontract value, okey 72000 ni tak akan berubah. Mesti tak akan berubah sebab dia lamsam. Kita tak boleh ubah, dia bukan baik percentage. Yang yang percentage cuma cuma profit saja. Jadi yang ini tetap 72,000. Sama juga dengan plumbing. Yang akan jadi terjadi macam tu juga. Okay, alright. Yang ini adalah material on site. Okay, material on site dia ada Semen, main steel sampai ke ceiling board dia dah complete semua. Sanitary fitting dia rate dia adalah lump sum. Tetapi semua material on-site ni, uh, dia punya invoice dan sebagainya, semua telah telah di approve dan telah di check okay, oleh oleh QS. Tinggal lagi kita kena tahu okay, bila kita nak approve material on site, kita ada tiga perkara yang kita kena tengok. Okay, kita ada tiga perkara yang kita tengok. Yang pertama adalah temporary works. Kalau temporary works, kita tak bayar. Okay. Oh, yang ini bukan PES, eh. PCS. Uh, yes, Okay, salah tulis tu. Okay, uh, uh, satu temporary works, temporary works kita tak bayar Okay, okay. selalunya melainkan formwork, formwork tu open plywood sahaja yang biasanya saya bayar Okay, itu temporary works Yang kedua adalah premature Kalau premature maknanya uh, material tu 3 bulan lagi baru nak pasang kita uh, dia dah tak rantau, kita tak kita tak bayar. That is premature. Yang ketiga kalau kau projek tu dah siap, kalau kerja tersebut dah kerja yang mengguna pakai material tu dah siap tapi uh, tapi kita kena uh, kita kita biasanya tak bayar. Okey. Dah kat kerja yang mengguna pakai uh, mengguna, pakai material tu dah siap Maknanya kita tak payah, tak, tak ada apa lagi lah yang nak pasang guna material tu jadi kita tak akan bayar kita akan bayar tu jadi kita kena kita akan tengok based on tiga perkara ni okey jadi uh, note kat sini the progress was delayed kan saya cakap tadi the delayed beyond the delayed the date of completion no extension of time dia tulis kat sini tak ada extension of time given and the certificate for non-completion was issued on the 1st of July. Okay, now, uh, patutnya kita punya pengiraan adalah untuk LED start dengan 1st of July sebab CNC keluar 1st of July. Dan kita tengok kat atas, eh. Ya. date of valuation kita pun, uh, date of valuation kita adalah on 5th of July. Okay, date of valuation kita 5th of July. CNC keluar 1st of July. Sepatutnya kita kira daripada 1st of July. Okay. Uh, mungkin saya akan uh, saya akan beritahu mungkin saya ada salah salah pengiraan tentang hari-hari dia. Mungkin saya akan guna pakai 5th of July. Jadi saya overlook yang tu. Nanti nanti kita tengok betul tak pengiraan saya. The client instructed that the liquidated damages to be to be taken into account in the preparation of interim certificate. Jadi, based on the information given, prepare an interim certificate number 18. Okay, jadi kita tahulah number 18 bermaksud uh, bermaksud projek tu memang betul-betul dah nak, dah nak siap. Okay, showing all calculation. Ni soalan nombor dua berkenaan dengan PC sum. Okay, uh, NSC work. Okay, jadi soalan nombor dua tu kita tak kita tak buat untuk ni lah. Ya. Yang ini pun bagus juga untuk you jawab tapi setelah kita belajar pasal pasal uh, nominated subcontract work. Okay, right? Itu you Mari kita tengok macam mana calculation yang saya saya buat. Okay. Last week saya cakap mula-mula sekali calculation yang kita kena prepare adalah preliminaries. Okay. Dan uh, dan kita punya soalan pun dia mulakan dengan dengan preliminaries. Jadi saya saya prepare table. Okay. Macam, uh, macam ni eh. Saya nak bila you prepare uh, interim certificate ke calculation je bahagian calculation. Ni bukan certificate lagi eh. Ni baru macam mana you nak buat. Detail of calculation yang you buat. Okay. Untuk uh, untuk table saya nak you complete kan pasal uh, last semester ramai tak tulis tiba-tiba ada harga dia tulis satu amount satu dua you yeah. uh, jadi saya kata, oh, ini ni malas ni, orang yang malas ni. Tak nak, saya nak orang yang rajin sikit. Tulis komplit. Okay? Buat komplit kat sini. Walaupun kena tulis tangan, buat komplit-komplit. Cantik-cantik. -komplit. Okay? Cantik -cantik. saya memang suka orang benda-benda yang yang cantik-cantik. Okay? Right? Jadi buat prepare, kemas dan sebagainya. Okay? Right? Kita ada uh, ini, just copy je daripada soalan. Okay? Yang kita nak kira adalah adalah berapa persen. Untuk kali ini, oleh kerana, ni, ni saya cakap terus terang eh, oleh kerana projek ni dah go beyond daripada, beyond daripada time, completion period dia, okey. Kalau kita pakai uh, based on completion, pastikan preliminary kita boleh kira sama ada guna time, period of construction, ataupun by work done, okey. Untuk kali ini kita kena guna word done sebab projek tersebut dah beyond beyond completion period. Okey, dah habis. Okey, katalah projek tu dah uh, katalah patutnya 17 minggu eh, 17 bulan. Dah 17 bulan dah. Pengiraan dia kepengiraan yang ke pengiraan yang ke-18. Okey, jadi eh, jadi dia go Jadi kalau macam tu kat sini ada 100% lah. Okey, 18 eh, 17 per 17. Ya, okay, jadi kontraktor dapat semua duit untuk untuk progresif. Walhal dia tak belum belum siapkan. Oleh sebab itu kita biasanya kita akan guna work done. Okay, now untuk kita kira work done kita nak kira 91%. 91% adalah work done. Jadi work done uh, sepatutnya work done. Uh, less preliminary punya harga. Okay, jadi kita nak tahu percentage ni sebab oleh sebab itu saya nak minta, saya saya minta kita hold dulu this 91% tu saya dapat daripada mana kita hold dulu okey kita hold dulu this 91% kita akan multiply daripada progressive no worry kita akan multiply daripada progressive kita dapatlah harga ni dan kita campurkan dengan harga initial dapatlah total prelim dia berapa okey tapi for now kita tak tahu berapa percentage untuk dapat tahu berapa percentage percentage kita kena tengok work done work done of building uh, dan external work okey work done of uh, building dan external work. Jadi kita teruskan kepada kepada building. Yang itu kita hold dulu. Kita kosongkan kat tempat calculation tu, kita letak kat bahagian uh, kita kira dia punya, punya building work dulu. okay, nak dah tentukan berapa persen. Okay, now Building work yang ada cuma bahagian ni. Okay. Jadi kita multiplykan ni sahajalah. RM630,000 uh, uh, ni kita multiplykan dengan 100% dan sebagainya. Kita dapatlah total ni. Okay. Total harga ni. Okay. Right. Untuk a pro variation work, kita nak tengok sama ada variation work tu positif atau atau negatif. The total initial, uh, addition atau total omission. Jadi kita omission, kita ada addition kat sini addition tolak omission kita dapat harga ni kalau addition dia lebih sikit daripada omission kita akan dapat negatif kat sini atau dia buatlah kurungan okey kurungan uh, untuk qs biasanya kurung, kurungan bermaksud negatif okey uh, atau omission okey untuk external work pun sama dengan building you kira multiplykan saja you dapatlah amount okey nah untuk pc sum dia ada dia ada ada dia ada dia ada susah sikit okey selalunya markah untuk PC sum ni dia lebih sikit setiap uh, satu ni ada markah eh okey uh, untuk PC sum selalunya akan akan lebih sikit apa yang pasal pengiraan dia payah pasal dia ada harga uh, pembayaran untuk NSC dan pembayaran untuk MC okey now yang ini kita akan buat uh, campur-tolak-campur-tolak ya. ke dua-duanya, kita nak tengok sama ada variation dia ya. pasal PCSUM eh, kita kena buat adjustment. Adjustment adalah salah satu daripada daripada variation work. Okay. Nanti masa belajar next week kot kita belajar variation uh, atau the other week kita belajar variation uh, atau selepas apa selepas cuti raya baru kita belajar variation nanti kita belajar lebih detail lagi for now uh, variation dia adalah negatif okay? addition dia lebih kurang daripada daripada omission kita dapat negatif jadi omission of 61 to 8 to 8 to 5 tadi tadi addition okey tadi kita dapat addition of 52000 untuk builders work okey untuk pc kita dapat omission of 61285. Ini kita kena hold. Nanti saya letau, saya saya beritahu kat mana kita nak letak. Okay. Untuk percentage work done, jangan guna omission. Jangan guna provision. Percentage work done hanyalah untuk untuk subcontract value saja. Jadi 95% kali dengan 2 juta 352 ribu kita dapat 232500. 95% daripada 7500 kita dapat 66975 okey 95% daripada 72000 kita dapat 68400 total of 2,367,875 okey tetapi 2,235,500 adalah untuk NSC this profit and attendance adalah untuk FGC jadi kita kena kita kena asingkan supaya terutama bila JKR punya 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 sertifikat nanti definitely kita kena asingkan. PEM juga uh, nanti you tengok kita akan asingkan antara uh, pembayaran untuk MSC dan pembayaran untuk MC. Okay, alright. material on site. Okay, tadi saya dah cerita material on site kita akan ambil yang ini semua dah verified dia punya dia punya Uh, dia punya invoice dan sebagainya on site kita dah uh, kita dah tetapi kita ada dalam kontrak kita kata kita tak akan bayar pada tiga, pada tiga perkara okey satu adalah temporary works dua adalah premature measure okey bring to the site yang ketiga kalau projek kalau kerja tersebut dah dah siap kalau kita tengok work kita dah towards the end Man, yang mana my steel bars dengan plywood kita tak akan bayar sebab structure work dah dah complete Okay, dan juga kita tengok external work juga kebanyakan untuk structure work dia dah complete dan kita tak tak ada lagi yang kita nak kena gunakan semen mungkin kita guna, boleh gunakan lagi semen kita bayar untuk finishing work Okay. Untuk finishing, plaster ataupun kita punya tiling, ya, sanitary fitting nak letak pun kita akan gunakan gunakan simen. Okay. Jadi simen kita, kita bayar. Ya, okay. Sanitary fitting kita tetap bayar pasal nak ni, floor tiles dengan ceiling board kita, kita bayar. Okay. Now, kat sini saya ada tulis less 0%. Untuk PEM form, kita bayar MOS 100%. Okay, kalau kita tak ada nyatakan dekat appendix dia berapa persen. Tetapi kalau untuk JKR, kalau projek ni JKR atau PWD, kat sini kita akan letak less 10% sebab yang kita bayar cuma 90%. Okay, itu you kena you kena tahu eh, projek tu, projek apa, beza dia kat mana. Okay, lepas tu kita buat summary. Okay. Okay, kita buat summary kat sini, alright, uh, preliminary risk kita tak isi lagi, kita tak tahu berapa lagi ya untuk preliminary risk buat masa ni, okay, building work kita dah tahu, uh, variation, dah kita dah tahu, external work kita dah tahu, prime cost sum kita dah tahu, okay, untuk MC, prime cost sum untuk IMTN, eh? ini profit and attendance, okay, jadi total untuk MC punya harga berapa, okay, lepas tu material on site berapa, dan PC sum untuk NSC punya harga berapa okey kita dapat daripada mana kita dapat daripada mana kita dapat daripada atas semua okey jadi uh, yang ini MC 150238 kita dapat daripada kat sini okey MC punya right lepas tu kita ada uh, lepas tu kita ada 2475950 kita dapat daripada daripada sini jadi NSC punya harga jadi kita totalkan kita dapat okey kita dapat satu harga. Dia harga bukan 12767648 eh. 0.50. Yang ini punya harga buat masa ni, buat masa ni sepatutnya tolak 282410. Okey, jadi kita kita try tolak tolakkan kat situ. Okey, kita ambil calculator. Saya saya ambil calculator saya lah eh. Okey, kita ada 12767 648.5 tolak dengan 282.410. sebab 282410 tu kita kita tak kira lagi okey itu adalah preliminary tak kira lagi jadi kita dapat 12485 okey 12485 uh, 238 okay? 12, 238.50 okey 12485238.50 Okay. Now, contract sum dia adalah 13,660,400. Okay. Okay. Right. Contract sum kat sini, saya cakap saya dah uh, saya dah tersilap kat sini. Saya tulis the whole contract sum. Contract sum untuk pengiraan prelim pun sepatutnya less prelim. Jadi, dalam kurungan, contract sum dalam kurungan less prelim. Jadinya sepatutnya adalah 13,660,400. Empat ratus. Okey. Tolak dengan. Prelim punya punya total berapa? Prelim punya total adalah tiga dua lapan. Tiga dua lapan lima ratus. Okey. Follow eh. Masih lagi follow eh. Jadi kita ada tiga belas tiga tiga satu sembilan ratus. Okey. Sepatutnya kat sini saya tulis tiga belas tiga tiga satu sembilan ratus. Contract sum dalam kurungan less prelim. Okay. Contract sum less prelim. Pasal kat atas tu less prelim. Kat bawah sepatutnya less prelim juga. Okay. Jadi apa yang kita akan buat adalah kita akan bagi okay, work done dengan dengan contract sum. Okay. Work done dengan contract sum kita akan bagi. Jadi 12, 485, Okay kita bahagi dengan 13 331 900. jadi jadi kita dapat 0.936 jadi kalau by percentage should be 94% jadi saya punya 91% ni salah eh right minta tolong betulkan sepatutnya dia adalah 94% Okay, sepatutnya 94% work done less prelim bahagi dengan contract sum less prelim kali 100 untuk dapatkan percentage. Jadi kat sini sepatutnya 94%. 94% kita letak dekat Eh okay, kita alamak terlebih pula. 94% Okay. Kita letak kat bahagian prelim. Mana prelim? Oh ni. Okay. Kita letak kat sini. Kat sini sepatutnya 94%. Jadi, 94%. Okey. Saya buka calculator lagi. Alright. 94%. 0.94. Okey. Masa 94%. Okay. 94 kali dengan 151000. Okey. Jadi, kita dapat 141. Okey. Kita dapat 141940. Okey. 141. 940. Okay. 141 940. Okey, kat sini sepatutnya 191410. Ya, okay. kat sini pun 141940 campurkan dengan campurkan dengan 145. Okey, 000. Okey, kita dapat 286 sepatutnya kita dapat 286 410. Okey, boleh? Okey. Faham? Okey, kita dapat yang itu. Right? Sambung okey ya okay, 286940 286940 sepatutnya kat sini dan total prelim yang kat sini kita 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 letak balik di letak balik di summary okey mana dia kita letak balik di summary kat sini okey summary prelim yang ini 282410 tu kita tak pakai okey salah ni sepatutnya 286410 okey sepatutnya 286 4.10. Tak banyak pun. Beza dia uh, 4.000. Eh, 4.000 banyak juga. Okay. Untuk untuk orang-orang macam kita, 4.000 banyak. Ah. Ha. Okay. 286, 286, 410 sepatutnya. Okay. Jadi, bila kita campur, campurkan semua sekali dengan building ni, sepatutnya uh, yang dia dapat, okay. sepatutnya yang dia dapat adalah uh, eh betul ke 286940 286 sepatutnya. Okey. 286940 okey kat sini. Okey campurkan dapatlah harga harga baru kat sini bila you bila you campurkan. Boleh? Okey. Alright. Lepas tu kita akan transferkan dia kepada kepada kita punya sertifikat. Sertifikat ni adalah kalau PEM form sertifikat kita tak hmm, Uh, tak standard eh. eh jadi uh, lain uh, lain firma dia akan buat uh, dia punya dia punya apa? Uh, features dalam certificate ni lain daripada firma yang lain. Okey. Ya ini adalah interim eh interim maknanya QS buat yang uh, arkitek akan tambah satu lagi kat depan yang itu yang akan eh uh, client bayar. Okey, satu lagi adalah certificate of progress payment. Kita punya cuma cuma interim certificate sahaja. Okey. Alright. Uh, okay, ni adalah uh, uh, adalah uh, oleh kerana kita kuatir each student akan dapat different design. Jadi apa yang kita buat, kita bagilah macam satu satu standard untuk pen form. Okay, ni, ini, ini uh, department punya atau pusat pengajian punya standard form lah ok alright original contract sum 13 664 uh, edition VO kita ambil daripada edition VO kita okey Pro variation Works 92000 eh 92 52000 tu kita masukkan saja dalam ni 52000 omission 61285 yang ini adalah adalah negatif okey 61285 kita dapat daripada NSC okey dapat daripada NSC 61285 Ya, okay, jadi kita dah masuk daripada masukkan dalam tu kita dapat total dia total negatif. Jadi 13660400 kita tolak dengan 9285 kita dapatlah 13651115. Yang ini bahagian variation work. Okay. Nanti kita belajar lebih dalam berkenaan dengan yang ini. Okay. Ini adalah work done. Okay. Work done. Value of work done main contractor 275 948.50 kita dapat daripada daripada sini okey uh, yang ini you betulkan harga dia bukan 210 27 275 948.50 uh, Preliminary kita dah berubah jadi you kena ubah yang itu harga untuk yang itu okey value of material on site okey oleh kerana penform is 100% 1578750 uh, okay, kita dapat 15750 dekat situ Okay. Lepas tu kita totalkan harga ni pas patutnya pun dah berubah. Untuk nominated subcontract 2475950 kita dapat 2475950. Okay. Kita dapat kita letak kat situ. NS kita tak ada. Nominated supplier kita tak ada. Jadi total dia adalah 2475950. Campurkan dengan harga yang atas. Yang ini ada perubahan sikit. Yang ini pun akan jadi perubahan. Okay. Right. Lepas tu retention fund. Okay. Uh, dulu punya. Dulu-dulu punya pay, uh, payment untuk retention fund. Kalau di pasal ni you belajar last semester eh. Di semester kita akan belajar balik. Kita akan buat revision untuk retention fund. Jadi don't worry. Untuk, uh, untuk interim certificate. Okay. Uh, 2018 punya retention fund. Lain daripada 2006 punya uh, PEM 2006 punya retention fund. Kalau 2006 punya retention fund, kita akan tolak 10%, 10%, 10%, 10% sampai limit dia 5%. Okay? sampai limit dia 5% daripada kontrak sum. 10% daripada work done, okay? daripada work done kat sini. Lepas tu, Uh, sampai limit dia 5%. Jadi you kena kira limit dia 5% daripada daripada contract sum dulu. Berapa? Kalau dia dah sampai limit, kita kena kira uh, 5%. Tetapi untuk 2018 2018 punya pem retention fund dah tak ada limit. Okay? dia dah tak ada 5% daripada contract sum punya limit. Tetapi tolakkan dia dah bukan 10%, 10%, tolakkan dia terus 5% every certificate akan tolak 5%. Tak tigalah dia dia certificate yang dah nak uh, dah nak complete atau daripada permulaan dia. Every time interim certificate akan tolak 5%. Except for penalty bit. Okey, kita ada cerita pasal penalty kan. Except for penalty so, bit. Sebab penalty bit kita nak bayar balik retention fund. Okey. Now uh, untuk interim certificate sahaja yang betul-betul Okay, daripada daripada projek uh, mula sampai pe, sampai ke projek siap kita akan tolak 5%. Jadi 5% adalah daripada value value of work done. Jadi uh, kat sini harga dah berubah ya, eh, kat sini kalikanlah dengan 5%. LAD, okey oh, mak, maksud saya saya uh, mak, maknanya saya kira betul lah, Dia mestilah daripada 1 Julai Bukan daripada 5th Julai. 5th Julai adalah kita punya date of valuation. Dia mesti daripada 1 Julai daripada CNC keluar. Okay? Daripada Certificate of Non-Completion keluar sampai ke 5th of August. Okay? Yeah, okay? sampai ke 5th of August, saya kira ada 36 hari. Okay? 36 hari. Okay? Uh, you, you mungkin you nak uh, you nak cerita inklusif tak hari, uh, date ni okay uh, actually is inclusive of this date okay jadi uh, termasuk satu uh, daripada 1 Julai tu termasuk 1 Julai itself daripada 5 sehingga 5 hari bulan 8 ni termasuk 5 hari bulan 8 itself okay jadi 36 hari kali dengan 1700 saya dapat 61000 200 okay? jadi Uh, lepas tu previous certificate okey previous certificate 9 juta 500 ni datang daripada soalan lah ya okay, daripada previous certificate jadi kita campurkan semua sekali kita dapatlah satu harga 10 juta 244220 ringgit okey lepas tu amount recommended do harga yang ke atas yang yang dah berubah sikit eh, di pasal saya punya preliminary tu ada kesalahan sikit kita tolakkan dengan dengan tolakkan kita kita dapatlah harga baru 2 juta untuk yang ini untuk yang contoh yang saya bagi yang ada kesalahan ni 2 juta selalunya kita round figure kan okey selalunya kita round figure kan kepada the nearest 100 atau the nearest 1000 okey nearest 100, 100 atau the nearest one 1000. Sebab tu kalau you tengok kat sini, payment kat sini, uh, belakang dia kosong, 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 kosong. Okay, senang untuk membuat pembayaran. Okay, selalunya. Okay, now. Ini adalah bank form. Kalau JKR, macam mana bentuk dia? Okay, I, I leave it to you. Yeah, okay. I leave it to you. Guna soalan yang sama, tapi guna JKR. Ingat JKR 90% MOS. Okay. Lepas tu uh, instead of retention fund, kita pakai PGS. Okay. Performance Guarantee Sum. Okay. Tukarkan PGS uh, retention fund kepada kepada PGF. Eh, uh, assume that contractor opt for PGS rather than uh, for performance bond. Jadi, you akan kira balik benda-benda yang benda yang sama ni. You buat, buat Lepas tu pakai borang JKR 66. Okey, pakai borang JKR 66. Okey, borang JKR 66 tu dia ada tiga, dia ada tiga, dia ada dua, dia ada dua level. Okey, satu pembayaran untuk main contractor dan satu lagi main contractor dan uh, overall pembayaran, satu lagi pembayaran list of pembayaran untuk NSC. Okey, isi yang ni, isi it yang itu juga. Okey, alright. Itu basically, okey itu basically yang uh, yang ada okey uh, yang saya yang saya nak terangkan kepada you all okey uh, 45 minit ada apa-apa persoalan buat masa ni kalau tak ada tak apa okey uh, kita uh, saya uh, kalau nak soal boleh dalam whatsapp group Atau dalam personal message kepada saya pun boleh Ataupun bring to the to the next week pun boleh Okey uh, oleh kerana yang ini kita dah habis berkenaan dengan interim payment Maka you bolehlah uh, you bolehlah uh, check tutorial Tutorial tu yang yang lain Uh, daripada contoh saya bagi ni check on tutorial try buat tutorial kalau nak saya betulkan saya boleh betulkan insyaallah Okay uh, tapi uh, tapi tutorial tersebut mungkin dia dia minta buat uh, on JKR atau on temp saja jadi apa yang saya minta try buat dua-dua eh okay. dua-dua style jadi kita boleh tengok perbezaan antara JKR dengan dengan temp dan untuk yang ini pun boleh. Okay, untuk yang saya bagi contoh ni pun boleh you buat. Okay. Betulkan apa yang kesilapan yang saya telah buat. Okay, untuk preliminaries dan untuk totally itu. Try buat yang itu untuk, untuk PEM. Dan transformkan juga dia untuk JKR. Maya buat try buat yang itu. Jadi kita boleh buat. Maknanya tutorial untuk ni boleh jadi empat jenis. Empat jenis interim payment yang dia buat Dan juga previous-previous uh, Kalau you rajin lah Previous-previous soalan Daripada semester-semester lepas pun You boleh buat dan minta tolong saya Saya cekkan Okay Alright Okay uh, Saya tak nak ambil masa you Banyak-banyak lagi Okay uh, Saya nak berhenti kat sini uh, InsyaAllah minggu depan Kita minggu depan adalah minggu terakhir Okay uh, Minggu kelima Minggu terakhir kita beronline lepas tu kita akan buat face to face dekat dekat fakulti okey uh, semua uh, uh, sehingga kita jumpa minggu depan saya nak ucapkan terima kasih kepada you all kerana menyediakan segala deria yang ada mendengar ilmu Allah yang Allah uh, amanahkan kepada saya untuk saya sampaikan yang mana benar datang daripada dia yang ada kesalahan macam tadi preliminary punya calculation tu ada saya lah ataupun penerangan saya yang terlalu cepat atau uh, atau kurang dipahami okey itu adalah kelemahan dan kesalahan saya sendiri saya nak minta maaf daripada you all kerana oh sebab itu okey uh, insyaallah kita akan berjumpa uh, next week dengan lain punya syllabus. Okey. Uh, untuk hari ini akhir kata daripada saya adalah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan terima kasih. Terima kasih sir. Thank you so, sir. sir. Okey. Thank you sir. Thank you sir. Bye. Thank you sir. Thank you, sir. Yeah.